Okay. Sorry. Live tadi ni macam lambat sikit. Dah tak ada nak nanya. Macam buka spot sama dia. Buka dah halal nanti sponsor spot. Tak ni nak lah. Line tak ada tadi. Tak tahu buat apa line tak ada. Ilai line. Hilang. Okay. So, Kinok Royak balik. Terima kasih dekat Absolute Chocolate sebab bagi kita makan kek hari ni. And dia bagi kita kek salted egg. Lepas tu dengan... Okay, so salted egg. Menanya kita buat tak? Kita buat dah video tadi. Tapi gak ilah. Okay, so I nak tunjuk dulu lah salted egg. So, salted egg ni dah... Memang dah... Banyak orang order lah. Memang orang tahu salted egg dia memang sedap. Sedap gila. I dah letak sos dia. Tunjuk. Ada kan sedap. Dia dia bagi ni eh. Dia bagi chocolate cake, sute, chocolate cake. Lepas tu dia bagi sos. And dia bagi salted egg. Lepas tu, cara makan dia, awak tuang je. Dia punya sos ni atas cake. Lepas tu pun. Lepas tu cakuak. lepas tu tabur lah. Salted egg tu lepas tu makan. Bismillahirrahmanirrahim. Suka dia lah. Memang senang lah rasa dia tu. Okay. Kalau nak boleh. Awak boleh order dekat Absolute Chocolate. Siapa nak order? Lani! Baiklah order dekat. Absolute Chocolate. Siapa dia nak, awak boleh order dekat Absolute Chocolate, okay? So, hot first, kejap. First, okay, hot second dia. Hot ni. Oh, mana kepala relay. Ini Alia, ambil kek ni, coklat. Ambil sini. Nak kenyang. Ambil bos dulu. Tak berbiak, saya lah. Duduklah, berdendek. Ambil sini. Okay, so hot dia, hot ni. Hot terbaru sekali ialah Dalgona Cloud. Okay. Ni. Sos dia. So dia akan bagi. Nanti ni. Dia akan bagi kacir. You kena letak atas ni. Then dia bagi ni. Kapah. Gula kapah. Nak makan gitu saja boleh. Tapa atas ni boleh. Tapa orang okay, boleh tak? Dah hilang kah? Okay. Nak minat. Minat. Lepas tu gak, kita letak kacir ni. Kacir ke apa ni? Kacir nak balau ke? Tapi sedap dok kacir ni. Dah tepang kuih. Ni, kacir ni. Cuma ambil sekejap tu. Bisa kesak sikit dengan tisu. Tisu kat kanan. Okay. So ni hot terbaru dia. Tuang tu. Hot terbaru dia. Akan. Dalgona Cloud ni memang sedap bedo. Oh lalu lah. Sebab tadi I rasa doh. Tapi gak. Life tu hilang. Hilang apa mana? Gege dah oge. Nyewa kupi lain masa okay, ni. Tuang. Banyak dah tuang dia. Taklah. Ni dah kita tuang benda ni. Okey. Ni atas ke? Memang tak ada. Uja. Tak tengok masa tu. Okey. Mu jangan rawat puji bapi sini lo. Ya bismillah. Saya kenyang doh sebab makan separuh doh pun. So, dia nak tunjuk ke saya awak je lah. Dah. Dia macam ni. Macam ni. Macam cheesecake. Japanese cheesecake. Ya. Aku dah lalu dia punya tu dia. Lembut gila. Lembut yang teramat. Delu tangan. Delu. Cik ni nama dia Dalgona Cloud.
Kalau saya awak nak order, awak boleh order dekat Absolute Chocolate, okay? Gemulah ID dia boleh. Boleh tulis dekat Sucu Ada kau pelau lah. Absolute chocolate, okay? So, boleh beli dekat Absolute Chocolate. RM90 sutih. Okay? Murah. Order cepat sebelum habis, okay? Sebab memang sedap doa. Sedap doa lalu. Mantul! Yo, bosku. Tarik, sis. Tarik, sis! Semongko! Ekelnya tinggal. Okay. Yeah, Adam. Sedap gila kek dia. So korang kena order cepat dekat Absolute. Wah, kebak. Maaf asih. Tarik sis mongkok. So boleh order dekat Absolute Chocolate. Okay. Alright, tu je kita orang nak bagi tahu pasal kek. Memang terbaik, memang best. Alhamdulillah, thank you so much Absolute Chocolate sebab bagi kita Salted Egg and Dalgona Cloud. Okay? Yeah. Thank you, bye. Tunggu, sekejap lagi kita nak review lagi. Kita nak review, lepas ni kita nak review ice cream dengan roti pelangi. Ah, gitu. Sedap. Bye. Thank you Absolute Chocolate.